Baiklah, di talian untuk mengulas lanjut berkenaan risiko jangkitan ini adalah anggota MIMPA, Dr. Muhammad Hazizi Muhammad Hassani. Doktor. Ya. Jadi, Doktor, apa lagi usaha yang boleh dilaksana untuk mengekang penularan dengki ini, Doktor? Okey, terima kasih. Kementerian Kesihatan kita dan juga pihak berkuasa tempatan telah berusaha habis-habisan untuk mengawal penularan dengki. Kita banyak buat aktiviti fogging, larvicide, tapi apa yang kita boleh buat hanyalah sebahagian sahaja. Jadi kalau macam fogging hanya untuk membunuh nyamuk dewasa, larvicide hanya untuk membunuh larva-larva yang berada di luar rumah. Tetapi macam mana pun kita tetap perlukan komitmen dan juga kerjasama berterusan daripada setiap penduduk yang terlibat. Bukan orang yang sama sahaja yang kita perlukan untuk bersihkan rumah dan kawasan sekeliling, tapi bagi setiap penduduk di setiap kawasan yang terlibat di dalam wabak denggi ini. Sebab denggi boleh, Aedes boleh membiak di mata-mata saja tempat. Baiklah, Doktor. Simptom demam denggi dilaporkan semakin kritikal. Dengan apa dilaporkan menyebabkan kegagalan organ dan sebagainya, mungkin rawatan kaedah lain boleh dipertimbangkan untuk mengurangkan simptom seperti ini, Doktor? Okey. Fungsi denggi yang menyebabkan kegagalan organ dan juga kadar kematian yang meningkat tahun ini secara mendadak dipercayai disebabkan oleh penukaran strain virus denggi kita. Jadi, macam mana pun kita perlukan juga rawatan awal dan rawatan kecemasan awal sebagai kaedah utama bagi mengurangkan kes-kes kegagalan organ dan juga kematian daripada dalam denggi. Selain itu, kita perlukan cara hidup sihat di mana pemakanan dan aktiviti fizikal yang secukupnya bagi menguatkan sistem imun badan seseorang itu boleh membantu untuk mengurangkan risiko kegagalan organ ini. Dan mengikut apa yang saya tahu, kematian disebabkan oleh denggi pada tahun ini mempunyai spesifik kumpulan, iaitu lelaki, obesiti dan juga umur di antara 40 ke 60 tahun. Jadi pada pandangan doktor, adakah kesedaran masyarakat mungkin mengenai isu kebersihan yang menjadi punca utama wabak demam denggi berada di tahap memuaskan? Ya, semestinya kesedaran masyarakat kita sudah semakin meningkat dan cuma kita perlukan sokongan dan usaha yang berterusan. Bukan hanya sewaktu sekarang ini di mana kadar kematian sedang meningkat, kes-kes denggi sedang meningkat, tetapi juga pada masa hadapan di mana kita perlukan usaha yang berterusan daripada setiap penduduk untuk sebarang aktiviti pencegahan Aedes seperti aktiviti seek and destroy, iaitu meluangkan 10 minit setiap minggu untuk mencari kawasan pelupusan, melupuskan kawasan pembiakan Aedes di dalam dan di luar rumah, gotong royong yang berkala dan juga pendidikan pada anak-anak sekolah. Baiklah, terima kasih Doktor atas ulasan tadi. Terima kasih. Okay, terima kasih.